Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juru acara dari Ketua Persatuan Teksi yang berhormat Wakil Ahli Dewan Undangan Negeri yang hangat, Tuan-Tuan hadirin sekalian, saya telah bangkitkan soal teksi dengan persaingan dengan Grab ini berkali-kali dalam kabinet, tapi nampak tak ada tindakan yang sesuai yang telah diambil. Saya juga sedar bahawa persaingan ini bukan uang yang sama, tetapi Grab ini dia tak payah ada kereta yang diluluskan oleh kerajaan, tak ada perpisahan puspakom, tak ada insurans dan bayar cukai biasa saja, bukan cukai teksi. Jadi persaingan ini tidaklah seimbang. Di satu pihak orang teksi kena macam-macam syarat, tetapi Grab tak kena syarat apapun. Jadi ini tidak adil, dan saya telah bagi tahu kepada menteri supaya perkara ini diperbetulkan. Tetapi malangnya sehingga sekarang ini nampak tak ada kemajuan langsung. Saya akan usaha lagi, kerana saya pun berpendapat bahawa ini tidak adil. Kalau nak bersaing, janganlah kita ada persaingan antara pasukan-pasukan yang berlainan kekuatannya. Umpamanya kalau kita main football, nak suruh Manchester United lawan dengan pasukan Kedah, saya ingat kata halal. Jadi kita nak kena ada pasukan yang sama kuat, barulah persaingan itu lebih adil. Jadi saya nak tekan sekali lagi supaya Grab ini memiliki kenderaan yang disahkan oleh kerajaan sebagai layak untuk jadi taksi. Yang keduanya, mereka juga perlu ambil insurans, dan mereka perlu bayar cukai yang sama dengan orang-orang taksi. Tentang dia nak panggil melalui radio itu masalah sama, kita pun boleh buat, dia pun boleh buat. Jadi kita nak bagi betulkan supaya persaingan ni sama-sama kuat, pasukannya sama-sama kuat, baik orang taksi ataupun Grab mestilah sama kuat. Jangan beri kepada kelebihan kepada Grab, boleh guna kereta apa saja, tak payah insurans dan sebagainya, ini tak adil. Jadi saya nak bagi pengakuan, saya akan cuba lagi supaya kita samakan. Nak hapus Grab dengan sendiri begitu saja, saya fikir ramai juga pemandu-pemandu Grab ni, mereka juga menghadapi masalah. Kebanyakan daripada mereka tak ada kerja. Jadi itu saja mereka buat. Yang ada kerja pun ada juga. Tapi yang tak ada kerja pun sehari makan juga macam kita juga. Jadi kita nak hapuskan syarikat yang jadi masalah, yang bukan pemandu itu jadi masalah. Pemandu itu dah bagi peluang kat dia, dia guna kemudahan yang diberi melalui Grab. Dan Grab ni memang pula bukan syarikat Malaysia, dia syarikat Singapura, dan dia baru ambil alih daripada Uber dulu. Dulu ada Uber, ada Grab, ada lagi satu syarikat. Tapi lah ni Grab ni dah telan habis semua, tinggal dia seorang je ada. Jadi dia boleh buat apa saja. Saya minta daripada Persatuan Taksi Langkawi dan juga seluruh Malaysia, kerana masalah ini bukan kena kepada Langkawi saja, kena kepada seluruh Malaysia, bagi masa sedikit kepada saya untuk saya
saya tangani masalah ini. Dia bukan semudah kita harapkan satu dapat supaya kita dapat kebaikan daripada mengambil tindakan menghapuskan persaingan kita. Kita nak kena cari jalan yang lain supaya semua pihak juga dapat cari makan dengan menggunakan kereta sewa ini. Inilah cara yang terbaik yang boleh kita usahakan. Saya tak boleh bagi jaminan saya boleh hapuskan Grab. Yang ini saya tak dapatlah. Tapi kita akan samakan Grab dengan taksi biasa supaya masing-masing membayar cukai yang sama, mengadakan kereta yang sama, diluluskan oleh kerajaan dan kena insurans dan sebagainya. Ini sajalah yang boleh saya janji. Sama ada saya berjaya atau tidak, saya tak tahulah. Tapi setakat ini saya dah usaha, saya tak usaha. Sejak saya ada perjumpaan dulu pun, saya dalam kabinet berkali-kali sebut perkara ini. Uber ada Grab, ada lagi satu syarikat. Tapi lah ni Grab ni dah telan habis semua, tinggal dia seorang je ada. Jadi dia boleh buat apa saja. Saya minta daripada apa nama persatuan taksi Langkawi dan juga seluruh Malaysia. Kerana masalah ini bukan kena kepada Langkawi saja, kena kepada seluruh Malaysia. Bagi masa sedikit kepada saya untuk saya tangani masalah ini. Dia bukan semudah kita harapkan satu dapat supaya kita dapat kebaikan daripada mengambil tindakan menghapuskan persaingan kita. Kita nak kena cari jalan yang lain supaya semua pihak juga dapat cari makan dengan menggunakan kereta sewa ini. Inilah cara yang terbaik yang boleh kita usahakan. Saya tak boleh bagi jaminan saya boleh hapuskan Grab. Yang ini saya tak dapatlah. Tapi kita akan samakan Grab dengan taksi biasa supaya masing-masing membayar cukai yang sama, mengadakan kereta yang sama, diluluskan oleh kerajaan dan kena insurans dan sebagainya. Ini sajalah yang boleh saya janji. Sama ada saya berjaya atau tidak, saya tak tahulah. Tapi setakat ini saya dah usaha, saya tak usaha. Sejak saya ada perjumpaan dulu pun, saya dalam kabinet berkali-kali sebut perkara ini.
akan jual lah. Pengakuan cakap itu saja. Boleh saya baca, tak boleh janji bagi semua yang dituntut. Itu saja yang boleh saya lakukan, saya cuma. Terima kasih. Saya boleh buat buat sini. Tengok apa dah jadi. Saya nak tolong. Tapi kalau tidak ada bantuan kepada saya, saya pun tak boleh tolong. Ya, saya Perdana Menteri. Saya bukan nak jadi Perdana Menteri. Saya tak salah dah. Orang panggil balik sewaktu saya datang. Kalau tak nak saya jadi Perdana Menteri, tak apa. Saya hari ini tak jawab. Tak ada masalah bagi saya. Saya akan jual lah. Pengakuan cakap itu saja. Boleh saya baca, tak boleh janji bagi semua yang dituntut.